Hi, Assalamualaikum children. How are you today? I hope you are doing great and happy with your family. Before we start our lesson, let's recite the doa penyerang hati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amin. Today's hafazan is Surah Al-Fajr. Don't forget to memorize with your parents, okay children? Okay, kisah Nabi pada hari ini ialah kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. You all mesti tahu kan kisah Nabi Muhammad ni sebab selalu saya nak dengar. Tapi teacher nak cerita juga. Dengar tahu, jangan tak dengar. Okay, Nabi Muhammad, nama penuh baginda adalah Muhammad bin Abdullah. Baginda dilahirkan di Mekah pada hari Isnin 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Sebab itulah kita sambut Maulid Rasul pada 12 Rabiul Awal. Okey, nama ayah baginda ialah Abdullah bin Abdul Muttalib, manakala ibunya pula bernama Aminah binti Wahab. Baginda ketika baginda masih dalam kandungan ibunya, maksudnya baginda tak keluar lagi melihat dunia ni, ayah baginda meninggal dunia. Dan ketika baginda di usia 6 tahun, ibunya pula meninggal dunia. Dan sejak kecil lagi baginda menjadi anak yatim dan dijaga oleh datuknya Abdul Muttalib bin Hashim. Okey, baginda berkahwin pada pertama kali ketika umur 25 tahun dengan Siti Khadijah binti Khuwailid. Pada ketika itu Siti Khadijah berumur 40 tahun. Jauh jarak umur mereka. Okay, ketika baginda berumur 40 tahun, baginda mendapat wahyu yang diturunkan oleh Allah melalui malaikat Jibril di Gua Hira, ketika baginda berada di Gua Hira. Okay. Selepas peristiwa baginda mendapat wahyu di Gua Hira, selepas 3 tahun peristiwa tersebut, baginda mendapat keberanian untuk menyebarkan dakwah, mengajar umat-umat pada masa tu secara bebas. Maksudnya baginda pergi bercakap mengenai agama, berdakwah, mengatakan bahawa Tuhan tu, Allah tu Maha Esa. Maha Esa iaitu Allah sahaja yang satu. Allah ada satu sahaja. Ketika baginda berdakwah secara bebas, secara bersemuka, baginda selalu mendapat kecaman, kena balik dengan batu, kena maki, macam-macam baginda kena. Tetapi baginda tetap berdakwah juga, tetap menyampaikan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda juga selalu bersabar ketika berdakwah. Macam teacher cakap tadi, baginda selalu dibanding batu, selalu kena macam-macam, kena marah lah, apalah, baginda tetap bersabar untuk menyampaikan agama Allah. Sebab baginda tahu, baginda percaya apabila orang yang bersabar ni dalam menyampaikan agama Allah, Allah akan memberikannya ganjaran. Okey, sebab itulah kita kena selalu bersabar, selalu mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Memandangkan hari ini hari Jumaat kan, teacher pula cakap mengenai kisah Nabi Muhammad SAW. Marilah kita berselawat kepada baginda supaya kita dapat pahala, kita dapat membuat sunnah baginda. Jadi selalu-selalukanlah berselawat. Okey, jom kita selawat bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaik.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Our first lesson is English. Today we want to do this worksheet. Okay, before that, let us revise alphabet using flashcard. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. Okay, now let's do this worksheet. I will show to you how to do this one. Okay, come. Firstly, you need to write down day and date in English. Today is Friday and the date is 12th of June 2020. Okay, let's read the instruction given. Finish the alphabet. Okay, let's see the first questions. Okay, you look here. What letter is this? Yes, very good. This is letter A. After letter A, what letter, children? Yes, very good. Letter B. So, you need to write down letter B here. After letter B, letter C, and then letter D. And then, yes, letter E and F. Okay, the next question is start from letter G. After letter G, what letter? Yes, letter H. I. After I, J, K, and letter L. Okay, let's move to questions number 3. We start from letter M. Okay, after letter M, what letter? Yes, very good, letter N. After that, letter O. And then letter? Yes, letter P. Q, R. Okay, you look these questions. It starts with letter S. After letter S, what letter? Yes, very good. T. And then letter U, V, W, X. After X, Y. And the last one is letter Z. Mari kita teruskan dengan bahasa Arab. Sebelum kita pergi ke lembaran kerja ni, kita nak tunjuk dulu nombor-nombor dalam bahasa Arab. Dari nombor 1 iaitu wahidun kepada nombor 10 asyaratun. Okey, jom. Wahidun 1, isnani 2, salasatun 3, arba'atun 4, khamsatun 5, sittatun 6, sab'atun 7, samaniyatun 8, tis'atun 9, asyaratun 10. Okey, sekarang jom kita buat latihan. You all kena ambil lembaran kerja ni dan teacher akan tunjukkan macam mana nak siapkan lembaran kerja ni. Jom kita tengok. Okey, untuk lembaran kerja Arab,
You all kena ambil pensel dan pembaris. Okey, sebab kita nak garis. Okey, pertama sekali kena tulis hari dalam Jawi dan tarikh dalam bulan Islam. Hari ini hari Jumaat. Jadi tulis dalam Jawi. Okey, kemudian tarikh dalam bulan Islam iaitu 20 Syawal 1441 Hijrah. Okey, mari kita baca arahan bersama-sama. Kira objek dan suaikan dengan perkataan nombor yang betul. You all kena kira, lepas tu kena cari dan gariskan. Okey, mari kita buat bersama-sama. Okey, jom kita kira yang ni. Wahidun, 1, isnani, 2. So, kita cari mana isnani. Okey, isnani dekat sini. So, kita gariskan isnani. Okey, soalan yang seterusnya. Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3. Jadi, mana salah satun? Dekat sini. Ya, pandai, salah satu dekat sini. So, kita gariskan. Okey, soalan yang seterusnya. Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5, sittatun, 6, sab'atun, 7, samaniyatun, 8, tis'atun, 9. Jadi, dekat sini maknanya tis'atun. Oh, pandai. Tis'atun dekat sini. So, kita gariskan. Okey, soalan yang seterusnya. Ada berapa itik di situ? Ya, wahidun, 1. So, wahidun ada dekat sini. Okey, kita gariskan. Okey, mari kita lihat dekat sini ada berapa guli? Okey, jom kita kira. Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5, sittatun, 6, sab'atun, 7, samaniyatun, 8, tis'atun, 9, asyaratun, 10. Okey, jadi cari asyaratun dekat sini. Okey, asyaratun dekat sini. So, kita gariskan. Okey, jom kita kira pula kasut dekat sini ada berapa. Okey, wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5, sittatun, 6. Kiranya ada 6 kasut ataupun sittatun. Okey, mari kita cari sittatun dekat sini. Sittatun dekat sini. So, kita gariskan. Okey, so kita kira pula topi. Ada berapa topi? Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5, sittatun, 6, sab'atun, 7, samaniyatun, 8. Jadi kita cari mana samaniyatun. Samaniyatun ada dekat sini. Okey, kita gariskan. Okey. Soalan yang seterusnya. Jom kita kira ada berapa lampu dekat sini. Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5. Okey, mana khamsatun? Okey, khamsatun dekat sini. Kita gariskan. Okey, ni tomato. Okey, jom kita kira ada berapa tomato. Wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4, khamsatun, 5, sittatun, 6, sab'atun, 7. Kita ada 7 tomato ataupun sab'atun. Sab'atun dekat sini, jadinya kita garis. Okey, soalan yang last sekali. Baju. Jom kita kira ada berapa baju. Okey, wahidun, 1, isnani, 2, salah satun, 3, arba'atun, 4. Jadinya kita kena cari arba'atun. Arba'atun ada dekat sini.
Jom kita garis. Okey. Nanti jangan lupa siapkan lembaran kerja Arab ni dekat rumah, okey? I hope you enjoy our today's lesson. And don't forget to subscribe, like, and click notification bell to stay updated. Bye. See you soon.